Bagi kita mulakan dengan saya menjemput Yang Berhormat Datuk Haji Ahmad Nazlan bin Idris. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. Terima kasih Tuan Seri Pertua berikan saya untuk mukakan soalan. Izinkan saya untuk menyampaikan serangkap, pantun. Ayam dikepuk mati kelaparan setelah sepurnama baru perasan. Yang Berhormat Menteri Mafi dari Beloran. Soalan satu jurantut pun penjelasan. Terima kasih Tuan Terima kasih, Yang Berhormat. Silakan, Yang Berhormat Menteri. Ya, uh, saya akan menjawab soalan nomor satu yang dikemukakan oleh Yang Berhormat Jerantut. Untuk melumat oleh Yang Berhormat, sektor agro makanan negara berdepan dengan pelbagai risiko dan cabaran di peringkat global maupun domestik. Malah kesannya semakin dirasai sekarang. Isu penularan pandemik COVID-19, dasar-dasar perlindungan yang diamalkan oleh beberapa negara serta konflik geopolitik dunia seperti krisis Ukraine Rusia telah memberi kesan terhadap rantaian bekalan makanan dunia dan Malaysia tidak terkecuali daripada menerima tempiasnya. Selain itu, peningkatan inflasi turut memberi kesan terhadap kitaran pengeluaran bahan makanan disebabkan oleh kenaikan harga makanan termasuk input pertanian, baja, racun selain kenaikan kos logistik pasca pandemik Covid-19. Di samping itu, isu kekurangan sumber asli seperti kawasan tanah yang terhad dan semakin berkurangan merupakan antara cabaran yang dihadapi selain daripada perubahan iklim global. Perubahan iklim meningkatkan risiko kejadian bencana alam seperti banjir, kemarau yang berpanjangan, peningkatan suhu, -suhu pola hujan yang berubah serta kenaikan aras air laut sehingga mempengaruhi ketersediaan air. Berdasarkan rekod sepanjang tempoh lima tahun sahaja, 2017 hingga 2021, sebanyak 40,828 hektar tanaman padi musnah akibat banjir di semenanjung Malaysia, manakala 9,336 hektar pula mengalami kerosakan akibat kemarau. Pada masa yang sama, perubahan populasi, pertambahan populasi, produktiviti dan inovasi pertanian yang masih rendah, amalan pertanian yang tidak mampan, manipulasi orang tengah dalam rantaian pemasaran, kekurangan pelaburan swasta, serangan penyakit dan perosak, tahap penggunaan teknologi dan pertanian pintar yang rendah, kebergantungan kepada pekerja asing dan kekurangan penglibatan golongan muda turut menjadi cabaran dalam sektor ini. Melangkah ke hadapan, MAFI akan terus melaksanakan strategi-strategi yang digariskan di bawah dasar agro makanan negara 2021-2030 dan pelan tindakan dasar sekuriti makanan negara 2021-2025 bagi mendepani cabaran-cabaran sekuriti makanan secara inklusif supaya sistem makanan negara lebih berdaya tahan dan mampan terutama sebagai persediaan menangani apa jua krisis masa atau yang mungkin berlaku pada masa akan datang. Dalam hal ini, Usaha-usaha untuk memperkukuh sekuriti makanan negara akan terus diperkasa menerusi kerjasama dan kolaborasi strategik semua pihak beraspirasikan food security is a shared responsibility bagi meningkatkan tahap pengeluaran makanan negara dan memantapkan rantaian bekalan makanan demi kesejahteraan keluarga Malaysia. Sekian. Terima kasih. Teman -teman. Uh, Teman -teman. Terima kasih. Dan Terima kasih Terima kasih Yang Menteri atas jawapan yang diberi sebentar tadi. Cuma saya ingin uh, bertanya kerana kerisauan rakyat di luar sana ialah uh, sumber bekalan makanan yang semakin kadang-kadang susah nak dapat, harganya makin meningkat. Jadi apakah persiapan kerajaan khususnya Yang Menteri dan kementerian dari segi langkah jangka pendek yang diambil akan diambil oleh kerajaan bagi memastikan usaha-usaha segera dapat dilaksanakan untuk mengelak atau untuk mempastikan jaminan bekalan makanan kita itu dapat sampai kepada rakyat. Terima kasih, Tuan Sri. Terima kasih, silakan. Terima kasih, Alian Muhammad Jerantut. Uh, isu sekuriti makanan, makanan merupakan isu yang dipandang berat uh, oleh kerajaan. Pelbagai jawatan kuasa telah dibentuk. Jawatan kuasa Kabinet on Food Security, FACC. Jawatan kuasa uh, teknikal bagi menangani isu sekuriti makanan negara. Uh, jawatan kuasa khas uh, uh, Pasukan jihad menangani inflasi ditubuhkan oleh kerajaan semata-mata untuk mengambil pelbagai langkah dan tindakan bagi memastikan isu bekalan dapat ditangani oleh negara. Bagi mafi, beberapa tindakan jangka masa pendek telah diambil yang berorientasikan pada tiga jenis intervensi, iaitu intervensi berorientasikan perdagangan, pengeluaran, pengguna, pengguna dan telah diambil oleh kementerian. Antara langkah-langkah jangka masa pendek, pertama membatalkan kuota import berangan makanan daripada luar negara termasuk ayam bulat dan keratan ayam, melaksanakan stok ayam, penimbal dan stok penimbal tambahan untuk produk ikan, mempermudahkan proses pembayaran tuntutan subsidi, kita bagi subsidi untuk memastikan bahawa pengeluaran ayam itu stabil dan berkelangsungan memudah cara uh, proses import IP melalui penangguhan fee permit uh, dan uh, priority lane ke atas empat komuniti merangkumi soya, gandum, jagung, makanan, ternakan berasaskan hewan dan tubuhan memberikan pengecualian khas bagi pengambilan pekerja asing dalam industri peternakan ayam contohnya mengkaji mekanisme mengurangkan kos minyak sawit mentah crude palm oil bagi syarikat-syarikat pengilangan yang melaksanakan pengilangan makanan ternakan penambahan abetua dan loji pemprosesan luar negara bagi meningkatkan dan memperbagaikan sumber input makanan, import bekalan makanan ayam dan daging. Itu merupakan antara langkah-langkah jangka masa pendek yang diambil oleh kerajaan bagi memastikan kestabilan bekalan makanan untuk rakyat Malaysia. Terima kasih.